Untuk longgarkan aba-aba, pegang kedua-dua bahagian. Tekan butang pelaras dan tarik aba-aba ke arah depan. Untuk ketatkan pula, tarik bahagian tali pelaras sahaja. Untuk menaikkan penyandar kepala, longgarkan aba-aba terlebih dahulu. Kemudian, tarik pemegang ke atas. Untuk turunkan penyandar kepala, tarik pemegang menggunakan sebelah tangan. Dan tolak penyandar kepala ke bawah menggunakan tangan sebelah lagi. Untuk melaraskan ketinggian aba-aba, tarik pemegang penyandar kepala dan aba-aba akan ikut sekali. Tarik pemegang laras untuk laraskan kedudukan mengikut nombor. Tetapi, untuk kedudukan hadap belakang, anda harus laraskan terdahulu ke nombor posisi level 5 hadap depan. Petunjuk jarum di badan kasut harus padan dengan nombor kedudukan di tapak kasut. Pusing 180 darjah. Secara automatik, nombor posisi kedudukan akan berubah ke nombor posisi berwarna putih level 5 hadap belakang. Kenakan klip kiri dan kanan dan masukkan ke dalam kunci secara serentak. Tarik sistem putaran dan pusingkan bahagian badan kasut. Untuk keluarkan ISOFIX, tekan butang batang ISOFIX dan tolak ke depan. Tarik keluar penahan kaki yang berada di bawah tapak kasut. Dan tarik untuk keluarkan sepenuhnya. Tekan butang bahagian belakang untuk memajangkan penahan kaki. Untuk simpan ISOFIX, tekan butang batang ISOFIX dan tarik ke dalam. Untuk menyimpankan penahan kaki, tekan butang bahagian belakang. Dan tolak penahan kaki ke dalam sepenuhnya. Lipat kaki 45 darjah sebelum tarik masuk dan lipat sepenuhnya. Pad sokongan badan bayi hanya boleh digunakan sehingga ketinggian 75 cm. Jika saiz badan bayi adalah lebih besar, dapatkan nasihat daripada pakar Child Occupant Safety Instructor ataupun kosi yang sah ataupun daripada pihak Koopers. Longgarkan aba-aba. Letakkan aba-aba di tepi. Pegang bahagian leher dan pinggul bayi dan dudukkan bayi sambil menahan kunci klip. Ini untuk memastikan sudut baring kedudukan bayi adalah betul dan senang untuk mencari kunci klip. Selitkan pad bahu di ruang leher untuk memastikan ia menyokong kepala bayi dan tidak mengganggu saluran pernafasan. Kenakan klip kiri dan kanan dan masukkan ke dalam kunci secara serentak. Tarik aba-aba dari bahagian pinggang ke atas sebelum menarik tali pelarasan. Ketatkan aba-aba sehingga muat celah jari dua sahaja. Putar kembali kepada posisi hadap belakang. Tekan butang dan putar kasut ke arah pintu. Pegang kedua-dua belah aba-aba dan tekan butang tali pelaras sebelum melonggarkan aba-aba sehingga maksimum. Buka kunci klip menggunakan kedua-dua belah ibu jari seperti ini. Letakkan klip di tepi. Selit pad bahu di belakang pad sokongan badan bayi. Keluarkan bayi dengan memegang bahagian leher dan pinggul. Koopers, Malaysia No. 1 Baby Kasih.